Magenta. White. Red. Magenta. White. Yeah.
Red, red. Orange, orange. Yellow, yellow. Green, green. Cyan, cyan. Blue, blue. Purple, purple. Purple. Blue. Cyan. Green. Yellow. Orange. Red. Yellow. Green.
cyan. Olive. Brown. Magenta. Cyan. Orin. Coral.
Maroon. Pink. Red. Lime. Red. Red. Yellow. Yellow. Green. Green. Cyan. Cyan. Red. Yellow. Green. Cyan. Purple. Purple. Orin. Orin. Blue. Blue. Pink. Pink.
orange, blue, pink. Red. Yellow. Orange. Green. Blue. Purple. Pink. Red. Red. Yellow. Yellow.
Green. Green. Cyan. Cyan. Red. Yellow. Green. Cyan. Purple. Purple. Orin. Orin. Blue. Blue. Pink. Pink. Purple. Orange. Blue. Pink. Green. Cyan. Olive. Pink.
magenta. Red. Coral. Maroon. Pink. Lime.